Seorang bayi lelaki yang masih bertali pusat ditemui ditinggalkan berhampiran rumah seorang penduduk di kampung tersusun Sungai Buloh, Sungai Siput pada awal pagi Jumaat. Ketua Polis Daerah Sungai Siput, Superintenden Wang Jamil Wang Chik berkata bayi lelaki dipercayai baru lahir itu ditemui seorang penduduk yang dalam perjalanan menghantar anaknya ke sekolah. Ketua Polis Daerah Sungai Siput, Superintenden Wan Jamil Wan Cik berkata, penduduk kampung berkenaan memberitahu terdengar bayi menangis dan terkejut selepas terjumpa bayi berkenaan dalam keadaan berselimut berdekatan kawasan semak. Wan Jamil berkata bayi itu yang berkulit gelap dipercayai baru dilahirkan sebelum ditinggalkan di kawasan berkenaan. Bayi ini diselimut dengan toto, tanpa ada sebarang nota dan sebagainya bersama dengan bayi tersebut. Dan bayi tersebut telah dihantar ke hospital Sungai Siput untuk tindakan selanjutnya. Dan syukur alhamdulillah bayi berkenaan selamat. Dan kita selesaikan kes ini di bawah Seksyen 317 iaitu menyembunyikan kelahiran. Dan saya merayu kepada masyarakat setempat. Siapa juga yang ada maklumat supaya berhubung dengan pihak polis untuk membantu siasatan. Kes akan disiasat mengikut Seksyen 317 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara 7 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Bayi berkenaan kini di bawah jagaan pihak hospital sementara menunggu Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk tindakan lanjut.